Cindy A01. Okay. Okay, so Assalamualaikum dan selamat pagi. Kita akan continue our lecture on 4.2 part 2 on our system linear programming, solving problem on example 3 onwards. Okay, nanti untuk next lecture, next week lah, hari Senin, kita akan buat set revision berdasarkan set revision dalam lecture hari Senin ya. Barulah settle tu, barulah kita Meda akan masuk chapter baru untuk pengenalan function. Sebab UPS nanti pada hari Jumaat kan. So kita akan go through dalam lecture tu macam sebelum ni. Meda buat satu kuliah tu lecture untuk revision. Okay, Meda akan paparkan lah, dan set yang lain tu Meda akan letak dalam GC untuk set revision lah. Set trial selalunya Meda akan masukkan bila dapat dah daripada BM KPM dan Meda akan share dalam group. Set trial tu yang menyerupai set sebenar UPS 2 lah, tapi set revision tu membantu you mengulang kaji. Okay, untuk topik 3 dan 4. Okay, so kita akan tengok pada we see on our lecture. Okay, yesterday we stop at graph that kita bina ataupun kita construct. Cuma Meda ada betulkan sikit lah, sama Meda pun dah upload kat GC semalam. Okay, cuma ni secara digital, dia lebih tepat kita guna graph paper lah. Dia akan lari sikit nilai dia. Macam semalam kan lari sebab Meda tarik using ruler tu bukan pada 500. Sama masuk, okay dah. Okay, Meda dah share juga yang daripada graph sebenar untuk example 2. So kita akan continue on 4.2 part 2. Kita nak cari optimal solution. Dia punya konsep masih sama iaitu this one lah. The summarize that we do. Ni ada 6 step yang kita kena ambil, iaitu determine the variables of x and y, transform the problem mathematically in a system linear inequalities and constraint, identify the objective function, graph the inequality and obtain the feasible region, compute the value of objective function pada vertices tu untuk obtain optimal solution yang minimum ataupun maximum. Cuma dalam nota ni untuk soalan nombor 3 ni dia cari just for optimal solution based on inequalities. Jadi, okay, dia bukan soalan seperti soalan nombor 2 lah. Nombor 2 kita kena baca, keluarkan kan, is problem solving. Nombor 3 is part of, dia dah bagi objective function Z as maximize or minimize, macam ni lah. Okay, maximum or minimize is Z is considered as objective function dan dia nak optimal solution. Dan dia dah bagi constraint tu subjected to the objective function is the constraint given for A and B. So kita nak tengok soalan example 3 kat sini. Ni pun pakai graph paper lah, 4.2. Cuma Meda akan pakai digitally. Nanti kalau tak sama, Meda akan share dalam GC yang secara. Hai madam. Ya, ada soalan? Kenapa? Macam biasa. Ya. Okay, noted dah. Share device. Okay. Madam. Antara Izwan, Elvin, Jehan dan Idlan. Okay. Okay, so kat sini tengok find the optimal solution. Kita nak, dalam soalan dah bagi Z is your objective function 5x plus y, and then your constraint adalah ada 2 lah. This is your y axis. Ni y axis. Ni x axis. Jadi untuk y and x axis kita tak perlu ada point lah. Tapi untuk your two constraint for x plus 3y ni dengan x plus 3y tu kita kena tukar dia jadi straight line and build up table 2 points so that kita boleh sketch the graph lah in your graph paper. So sama for x plus 3y. Ini untuk A 3A. Lesser equals to 24. So kita tukar dia, kita jadikan dia tajuk 3y lesser or equals to negative 4x plus 24.
Okay, so this one change to equation. Okay, and then y tu divide lah, because 3 is times 3y, because y mx plus c, y tu mesti 1 kan. So dapat negative 4 over 3x plus 24 divided by 3, you got 8. Okay, once you obtain the equation straight line, then buat table untuk tahu point when x equals to 0, y equals to 0, intercept dengan y-intercept apa you dapat. Kalau x equals to 0 is y-intercept. Kalau y equals to 0 is your x-intercept. So kalau x equals to 0, tahulah that y mx plus c, c you adalah 8. That is your y-intercept. Okay, kalau x-intercept maksudnya kalau y 0, that means 0 equals to negative 4 over 3x plus 8. So negative 4 over 3x equals to negative 8. Ni bawa ke kiri, jadi negative, negative, negative. Then you press calculator, negative 8 divided by negative 4 over 3, you akan obtain 6. So itulah jawapan untuk x6 when y equals to 0. Okay, lepas tu kita buat untuk second constraint, x plus 3y lesser equals to 15. Okay, then you move x become negative x plus 15. Change to equation from inequalities. Okay, you will obtain negative 1 over 3x plus 15 divided by 3, you got 5. Okay, and then you build up table for 2 point, y-intercept and x-intercept. x0, y0, what did you obtain for the intercept? So bila x0, y equals to 5 lah. Y-intercept tu akan jadi 5. Bila y kosong sama 0, negative 1 over 3x plus 5. So negative 1 over 3x equals to negative 5. Okay, so negative 5 divided by negative 1 over 3, you press calculator, you obtain 15. That is how you obtain the x-intercept when y equals to 0. Okay, so dah dapat ni. So kita terus buat untuk A, soalan 3A, kita bina graph lah. So we see our highest number is 15 from the table. And then our lowest value is 5. So kita akan guna graph paper. Okay, then you label as y and x in exist. Tapi sebelum tu buat senggat sama 10 senggat. Terus buat dia punya senggatan. So sini kita boleh pakai, since that you have the lowest value is 5, highest value is 15, you ikut kesesuaian lah, you nak pakai sifar 3 ke, sebab 15 kan adalah sifar 3. Lepas tu untuk y you pakai sifar 2. Okay, tak semestinya dua-dua kena sama sifar. Okay, ni contoh sifar 3 sebab dia tak ada bagi skala. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Okay, untuk paksi Y ni masih 10 senggat cuma sama sebab madam punya graph tu madam compress. 10 senggat 1 cm, madam ambil sifar 2, 4, 6, 8, 10.
Okay, dia nampak macam pendek dekat paksi Y, tapi bila you buat dekat kertas graf 1 cm tu, sekatalah 1 cm 10 sengat dekat paksi X, 1 cm 10 sengat dekat paksi Y, sekata. Cuma sifir paksi X sifir 3, paksi Y sifir 2. Macam semalam sifirnya sama 100 paksi Y dan paksi X. Okay, lepas kita dah letak skala, so kita pun ambil contoh yang pertama 8 dengan 6. 8 kat Y, 6 dekat X. Okay, gariskan. Solid line kan. Dia solid, dua-dua ni pun solid. Kita tak selalunya dalam graph paper selalunya solid line lah, tapi kadang-kadang dia boleh jadi dash line. So it depends on the equality. Okay, and then satu lagi 05 dengan 15 kosong. So 5 pada Y, 15 pada X. Okay, 5 adalah, since that 10 sengat adalah 2, so 5 sengat tu 1. Okay, sebab tu median biasakan suruh buat 10 sengat tu, yang kecil tu 1 sengat 1 cm tu pada sifir U lah. So yang ini kita tahu 5 sengat lepas 4 tu adalah 5. Okay, 5 kepada 15. Okay, gariskan. Okay, lepas tu label. Okay, you nampak kat sini nampak macam kecil kan. Sebenarnya kalau you pakai 1 cm dekat kertas graf, memang you nampak besar lah. Cuma bezanya dia pendek lah. Sebab yang ni bukan soalan penuh problem solving. Jadi kalau you pakai kertas graf tu mungkin separuh je. Dia tak tinggi lah macam semalam. Okay, sebab untuk soalan 3A dengan 3B ni memang dia pakai kertas graf sebenar. Nanti Meda akan share kemudian. Meda pakai dua graf tu dalam, dua graf untuk 3A, 3B tu dalam satu kertas graf. Okay, ini secara digital dulu lah, nanti kita compare dengan kertas graf sebenar. Okay, so bila dah buat, kita pun label. Okay, label. Ambil lah equation tu, kita pun label dekat kita punya graf. Label wajib buat label. So contoh warna ni. Okay, 3Y negative X plus 50. Nak ambil yang general boleh, nak ambil yang Y MX plus C pun boleh. It's up to you as long as you label the straight line. Equation must be equivalent lah, bukan equality. Equality tu you low rate above or below the line. Okay. So bila dah label, kita pun low rate lah. Dua-dua adalah below the line kan, because lesser. So lesser is below the line lah. Below the line. Okay. And then you have also two axis, iaitu y axis also below the line. Ni pun above the line of y, ni above, ini pun to the right of the y axis. That means first quadrant lah. Okay, so sini atas. Okay, jadi you punya region bounded for visible region tu adalah di sini. This is your R. Okay, jadi you pun tulis R. Okay, so kita dah dapat, cuma kita tak menjawab lagi soalan, dia nak optimal solution. So nak cari optimal solution adalah cari vertices untuk region U. So region U vertices dia adalah
0, 0, 0, 0 kita tak ambil pun tak apa kan, sebab dia memang akan dapat kosong pun. 6, 0, so 6, 0. Okay, this one, and also here is 0, 5. Okay, kalau you tengok kat sini, you tarik dekat graph you akan dapat 3, 4. So 3, 4. Semua orang akan dapat yang sama. Okay. Sebab skala tu based on nilai Y. Kalau Y tu 15 dengan 6, satu Meda ambil sifir 15. Sifir 15, sifir 3. Lepas tu kalau 5 dengan 8, Meda ambil sifir 2. Walaupun 5 tu tak ada dalam sifir 2, tapi dia ada dalam senggatan. Satu kena ikut kesesuaian lah. Tak semua sifir 1 kan. Kadang-kadang boleh je kalau nak buat sifir 1, cuma dia akan jadi besar lah. Tak ada masalah. It's up to you. Ikut kesesuaian nilai yang ada dalam table. Okay, bila dah buat, so kita pun buatlah table. Nak cari optimal solution kan. So point, you punya objective function 5x tambah y given already in the equation. So buat table, masukkan point you. Step ni sama macam semalam. Cuma semalam nilai dia 100 kan. So 05, 34, 60. 00 tak nak masukkan pun tak apa. Sebab nilai dia memang kosong pun. Okay, so masukkan dalam x dengan y. So 50 tambah 5, 5 jawapan dia. Lepas tu 5, 3 tambah 4, jawapan dia 19. 5 times 6 plus 0, jawapan dia 30. Okay, then you see you want maximize from the objective function. So you pun state maximum value, mesti ada conclusion lah after table tu kan. You nak cari optimal maximum atau minimum of z is 30 because the highest value from the vertices when x equals to 6, sebab dia tak ada bagi tahu x tu apa kan. Dia general saja, so cakaplah when x equals to 6 and y equals to 0. Tapi kalau dia ada bagi tahu dalam soalan tu dia problem solving x tu apa, sebutlah macam semalam kan. X tu adalah number bottles of M, y tu adalah number bottles of N. So kena ada penceritaan di awal, memberitahu. Macam ni lah dia dah bagi tahu x tu apa, y tu apa. Kalau tak ada, you kena tulis. Okay, so that is for 3A. Untuk cari optimal solution, cara dia sama. Dah siap region tu, carilah point tu. Okay, then we goes to 3B. Ada soalan? Okay, Ifa, noted. Putri Ifa Syafrina Alia. Baik, Medan catat. Alright, terima kasih bagi tahu. Okay, lepas tu kita tengok pada 3A dah tadi. Kita tengok pada 3B pula. 3B sekarang sama. Step dia sama. Dia nak minimize. Dia dah bagi objective function subject to the constraint. So this is your y-axis. This is your x-axis. Okay, so yang you perlu cari point adalah dua constraint ni. So samalah. Kita buat table dulu sebelum kita pakai graph paper. Okay, so untuk yang pertama, constraint x plus 2y greater or equals to 4. Kita tukar dia jadi equation 2y, pindah dulu pun boleh, nak terus tukar pun sama. Okay, in terms of y mx plus c lah. So negative x plus 4. So y negative 1 over 2x, 4 divided by 2, 2. So you dapat dalam y mx plus c. Okay, then cari 2 points, your intercept, y and x intercept. When x equals to 0, y equals to 2. Okay, sorry. When y equals to 0, maksudnya negatif setengah x sama dengan negatif 2. Okay, sebab y kosong. Jadi negatif 2 bahagi negatif setengah,
you akan dapat 4. That is your x-intercept. Okay, that is for the first constraint. Then second constraint, 3x plus y greater equal to 6. Same, make it as topic y. So 3x move dari negative 3x plus 6. Then kita akan tulis dia kepada equation straight line y mx plus c. Dan dia dah memang dalam y tu dia clearly dia punya coefficient 1. So kita buat table. When x kosong, y kosong, the intercept apa yang dapat. So when x kosong, clearly you can see because you put in y mx plus c, so your y-intercept is 6 lah. Okay, kalau y kosong maksudnya 0, so negative 3x equals to negative 6 lah. Because y is 0, so negative 6 divided by negative 3, you obtain 2. Okay, so dah dapat ni, so kita tengok nilai paling besar untuk y adalah 4, so kita boleh pakai CV 2. Nilai yang paling besar untuk paksi x adalah 6, pun boleh pakai CV 2. Kat situ kita boleh adjust lah. Okay, so kita buat graph. Wait. Tekan ni. Okay, buat graph dan label CV2. So sama 10 senggat yang kecil tu 1 cm CV2 4, 6, 8, 10, 12. Okay, ini pun samalah 1 cm 10 senggat 2, 4, 6. Sebab nampak dia kecil sebab dia compress kan. Sebab graf yang sama Mida ambil 2, 4, 6, 8, 10. Tapi dia masih 10 senggat. 10 senggat yang kecil 1 cm. Okay, lepas tu samalah ni Y, ini X. Okay, lepas tu sama macam mana kita buat tadi. So kita ambil titik dia. Yang pertama 02, 40. So kita pun 02, 40. Okay, 02 tu adalah Y, 40 tu adalah X. Okay, tu yang pertama. Lepas tu 0620. So 620. 0620. 0640. Kosong 620, ya. 0620, 40 sudah. Okay, so 0620 kat sini. Okay, gariskan. Okay, so then label. Yang pertama adalah ini Y negatif 3X tambah 6. Dan ini adalah 2Y negatif X plus 4. Okay, dapatnya daripada sinilah yang you tulis tu kan. So boleh label dekat dia punya graph. Lepas tu dua-dua solid line. Nampak dah, dua-dua ni pun solid line, solid. Okay, solid line dan dia dua-dua adalah above the line. So above means atas lah. Atas line. Ini pun sama, atas line. Okay, and then jangan lupa axis pun sama. Ini dua-dua in the first quadrant lah, kan? So first quadrant to the right and to above the x-axis. So above x-axis to the right of y-axis. So dia punya region bounded adalah
dekat mana. Dia akan jadi open region kan. Kalau kat sini, bezanya dia akan jadi close region. Okay, dia tertangkup lah. Kat sini you tengok bezanya anak panah you, sebab you punya intersection kan happen dekat open region ni. Sebab dia dua-dua dalam first quadrant kan, jadi anak panah dia adalah dua-dua kat sini. Jadi dia tak akan ambil daripada close region. So kat sini adalah contoh untuk open region. So region, open region you adalah di sini. Inilah semua ni. So this is your region bounded. But this is open region. Sebab kita ada dua jenis, open and closed region. Tak semestinya close lah. Warnakan macam tu pun okey. Tak semestinya kena penuh lah graph paper tu. As long as you tunjuk that is open region. Okay, so R. Then you label as R. Okay. Dah dapat region sama, dia suruh cari optimal solution and dia nak minimize lah. So dia nak nilai yang paling kecil. So carilah vertex. So vertex you sekarang ni sebab dia open region, vertex you di sini, di sini, di sini. 3 je. Kalau dia close region, kita nampak lah bucu shape you kan. Kalau macam ni bucu shape you ada 4 lah bucu. Yang ini sebab dia open region, so dia ada 3 saja bucu. Yang lain tu tak kira sebab dia terbuka. So you ada kat sini adalah nilai titik vertices you adalah 40. Okay, ini kalau you nanti you baca, sebab ni terlampau kecil kan, dia akan share dengan graf sebenar. Kalau you baca nanti nilai titik tu yang you akan dapat adalah 1.6. Okay, 1.2. Sebab dia kena tu adalah garisan 6 senggat selepas kosong. So dia adalah 1.6. Sebab 1.1 sehinggalah 2 kan. Sebab 5 senggat adalah 1. Kan 5 senggat 1, 10 senggat 2. Jadi 1 senggat tu adalah 0.2. Sebab 1 bahagi dengan 5 senggat 0.2 lah. Kena tahu nilai kecil 1 senggat ni berapa. Sebab dulu masa matematik pun ada belajar kan. So 1.6. Sebab dia 3 senggat. Dia kena 3 senggat. Kalau kita tarik tu, dia kena 3 senggat selepas 1. Okay, dia kena 3 senggat selepas 1. Sini adalah 1. Untuk 5 senggat. Okay, and then sama dia bawa ke tarik tu, dia pergi kepada CY. Okay, dia adalah 1.2. Okay, 1.2 sebab dia lepas 1 tu 5 senggat, 6 senggat lepas kosong. So 6 senggat lepas kosong adalah 1.2. Kalau you buat pakai kertas drum memang you nampak lah. Sebab ini sebab dia compress kan, tapi nilai dia sama. 1.2. Ni 1 juga tadi. So 1.6, 1.2. Titik yang bersilang tu. Kalau you buat. Okay. So you dah label titik-titik vertices you. Ni 06 lah. Ni mudah sebab dia dekat intercept ataupun y axis. Ni pun tadi pada x axis 40. So kita buat jadual sebab kita nak tahu titik mana yang lebih kecil. Okay, jadual ni adalah jalan kerja untuk to gain marks lah. Dalam tutorial pun sama, dalam assignment pun sama. Okay, so 0.6, 1.6, 1.2, 40. Okay, and then you kira, you masukkan in the x and y, substitute lah. 10 kosong tambah 6, 6. You akan dapat 36. 10, 1.6 tambah 6, 1.2. You akan dapat 23.2. Okay, 36, 23.2. Ni pun sama. So you obtain S40. Okay, so from the point you can see the lowest value is 23.2 sebab soalan nak minimize. Ni tadi maximize. So kena tengok kat soalan.
Dia nak minimum ke maximum value. So that is optimal solution you. So the minimum, bawah tulis the minimum value of Z is 23.2 when X equals to 1.6 and Y equals to 1.2. Pelajar takkan dapat lain daripada jawapan titik tu kerana kalau you pakai skala yang berbeza pun, waktu CV1 pun, nilai dia akan dapat sama, 1.6 and 1.2. Tapi jangan pakai CV1 sebab, jangan pakai CV1 pula. Pakai CV1 atau CV2 akan dapatlah, cuma kalau CV1 tu besar lah, you punya graf penuh lah A4, kertas A4. Kalau pakai CV2, separuh lah graf you daripada A4 pun boleh. Sebab ini soalan extract saja, bukan soalan penuh problem solving. Kalau problem solving selalunya dia akan penuh satu A4 paper. Okay, so itu untuk dapat the optimal solution. Kena ada conclusion lah kat bawah tu. As minimum or maximum value for the optimal solution. Cara dia sama. Sama ada dia open region ataupun dia closed region. Okay. Okay, so we go for the next example. Okay, problem solving. In terms of problem solving, sama macam soalan nombor 2. So ada penceritaan apa tu X dan Y. Okay, so the hospital diet requires at least, ada perkataan at least, so at least tu terus letak simbol dia lah. 150 units of protein, 200 units of vitamins and 60 units of carbohydrate each day. Okay, and then the hospital purchased 2 food or product A and B which cost 40 cents and 50 cents per gram respectively. So cost apa dia? Kalau cost apa madam cakap? Melibatkan minimize kan. Ingat lagi kan madam bagi tahu dekat awal ni, cost tu adalah minimize. Kalau maximize profit and revenue. Dalam soalan dia tak bagi tahu tau, tapi kita ambil keyword dia. Kalau cost is maximize, so kita bulatkan, so terus letak maximize. Okay, jadi you punya objective function tu adalah maximize. Kalau profit selalunya minimize. Okay, so inilah 40 cent. Each gram of each food product contains a varying number of unit proteins, vitamin, carbohydrate. So dia dah bagi jadual, so just perlu tambah total. Okay, letak, sebab protein kita dah tahu 150 dia dah bagi kat sini. So tambahlah 150. Vitamin is 200. Carbohydrate is 60. So you add in the table. Okay, and then formulate the above information as linear programming model such that the purchasing cost of food will be minimized. Okay, cost memang minimize kan tadi. So tulis mini. Kalau kat sini minimize, dia tulis maximize. Okay, cost to minimize. Cost to minimize. Aku yang tulis maximize. Okay, cost to minimize. Tapi ni dia pun dah bagi tahu dekat soalan. Kadang-kadang kalau dia tak bagi tahu, so keyword dia kat cost. Ni keyword selain daripada keyword cost. Okay, profit and maximize. Ataupun revenue. Okay, so dekat situ kita akan carilah constraint dan juga objective function. So untuk yang pertama A, kita tulis dulu apa tu X dan Y. Dia sebut tak X, Y tu apa? You punya X tu involving what? For Y. Okay, sebab dia dah bagi tahu X, Y tu in terms of the value of given. So just terus masuk you punya minimize ataupun objective function. Okay, objective function. Okay, minimize Z equals to 40 cents. That means change to decimal point. Macam letak dalam ringgit Malaysia. So 40 sen lah macam tu. 50 sen pun sama, letak dalam ringgit Malaysia 0.50. So plus 0.50 X and Y. Okay, nak tulis macam ni boleh.
ataupun ada pelajar kosong belakang tu dia tak tulis pun boleh. Okay, 0.4y. So itu you punya objective function. Lepas dah dapat objective function, tulislah constraint subject tu. Ni tulisan saja kan, tapi kalau you tak tulis subject tu, objective function pun tak tulis, tapi you label as Z and ada perkataan minimize pun okay. Okay, ni cara dia tulis lah. Nanti dalam tutor pun ada seperti ini. But as long as you put the Z function and the constraint lengkap, tak ada perkataan subject tu pun okay. So lepas tu tulislah constraint. So sama nak tulis constraint, kita akan tengok daripada protein lah jumlah dia kan, macam mana kita tengok dekat example sebelum, iaitu pada semalam. Ni kan high grade soya. So secara menurun lah kita tengok table tu. So sama juga dekat sini. Okay, so yang pertama 3x tambah 5y. So bila at least dah ada keyword at least kan. So letaklah lebih besar sama dengan 150. Semalam kita letak lesser than 200, kita letak lesser or equals to sebab dia boleh menghasilkan paling pun max 200. So tak boleh lebih lah, sama dengan 360. Sebab tu jadi lesser or equals to. Okay, tu bezanya lah. Simbol tu penting. Okay, lepas tu vitamin 5x tambah 5y greater or equals to 200. So karbohidrat untuk food A, food B 3x tambah y greater or equals to 60. Lepas tu tambah satu lagi, determine the variable x, y kan. So tulislah let x is food A, y is food B. Kalau letak kat sini pun tak apa, x, y. Sebab dia tak ada cakap dekat soalan. So kita letak x, y tu. Okay, so itu menjawab soalan A. Lepas tu tengok pada soalan B, find the quantity of each product to be purchased to minimize the cost. So nak cari minimize cost, nak cari minimum cost, kena buat graf dulu lah kan. So nak menjawab dalam soalan dia tak cakap cari nilai ataupun lukis graf tu kan. Dia terus tanya minimize cost dengan state the minimum cost. Maksudnya nilai X dan Y bila dia minimum dan berapa nilai minimum cost tu. Nak cari tu kena buat graf dululah. So kita pun buat graf. Untuk menjawab soalan B, kita berdasarkan constraint kita ni, kita buat dulu point dia supaya kita boleh sketch the graph. Okay, so yang pertama, constraint 3x tambah 5y greater or equal to 150. Kita tukar jadi in equation 5y negative 3x plus 150. So y change to equation. So dapat negative 3 per 5x, 150 bagi 5 dapat 30. Okay, lepas tu letak table for intercept. When x 0, y 30 lah. Okay, and then for y 0 sama, nanti samakan, ni kosong, negative 30 bagi negative 3 per 5 akan dapat 50. Okay, lepas tu constraint yang seterusnya adalah 5x tambah 5y greater or equals to 200. So sama, kita tulis constraint tu dalam equation 5y negative 5x tambah 200. So 5y sama dengan negative 5x tambah 200. And then y negative 5 divided by 5 negative x lah. Because 1 right, 5 divided by 5. 200 divided by 5, you got 40. So you build up the 2 point, the intercept. Okay, when x equals to 0, y 40. When y equals to 0, that means x equals to 40 jugalah kan. Sebab you samakan ni kosong. Okay, so third constraint pun sama. Tadi nilai constraint dia 3x tambah y. 3x tambah y greater or equals to 60. Okay, so tulis dia punya equation.
Jadi negatif 3x plus 60 tukar jadi negatif 3x tambah 60. So kita buat table x, y 0. So when x is 0, y is 60 lah. When y equals to 0, that means negative 60 divided by negative 30, you akan dapat 20. So this is your point. Okay, sebelum tu, you punya constraint ni bukan hanya 3 saja. So sama macam mana high grade soya dengan low grade soya example semalam. So dalam food, kita tak akan ada negative value kan for protein, vitamin and carbohydrate. So region dia akan exist pada first quadrant. So tambahlah juga this one. Jadi you punya constraint ada 5. Okay, selain daripada yang ungu dapat daripada problem solving ke atas, you akan ada juga constraint ini. That means to the right of y exists, to the right of x exists, to the right of y exists, to above you punya y exists. Ni dalam first quadrant, kena tambah yang hijau. So mesti ada cukup 5 baru dapat full mark. Okay. Tu dah dapat, barulah kita buat graph. Okay, kita buat graph. Oh, tak kena pula. Okay, sama 1 cm 10 senggat. Okay, tengok nilai dia. Paling besar untuk y adalah 50. Paling besar untuk x adalah 60. Buatlah sifir 10. 10 senggat sifir 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Okay, sama dekat paksi y. 10 senggat yang kecil tu 1 cm 10, 20, 40, 50, 60. Okay, lepas tu you pun ambil lah nilai yang berada pada table you. 50, 30. Maksudnya y 30, x 50. 30, 50. Okay, gariskan. Okay, lepas tu next 40, 40 untuk intercept. Dan gariskan. Okay, lagi satu adalah 60, 20. Y 60, X 20. Okay, dah. That is your tiga-tiga line yang you kena buat. Lepas tu you label. Okay, label. Yang pertama 5y negatif 3x tambah 150. Yang ni 5y sama dengan negatif 5x tambah 200. Y sama dengan negatif 3x tambah 60. Kat sekolah pun cikgu suruh label. Matrix pun you kena label line tu. So that you know bila nak shaded kan. Okay, sama. Semua ni adalah solid line. Solid line. Solid
line. Okay, solid line. Tapi mungkin akan ada dash line lah. Tengok nanti lepas tu tutur. Okay, solid line semua above lah because greater than kan. So above the line. So above the line. Okay, and then termasuk sekali exist inilah x greater equal to 0, y greater equal to 0 in the first quadrant. So that means above x exists and to the right of y exists. So dekat sini you tengok you memang akan dapat open region. Kan? So tengok pun dia tak akan dapat close region. So dapat open region, so you akan low ratekan open region you. Satu kadang-kadang jangan assume semua close region, tidak. Okay, so this is open region. Okay. Then you mark as R, visible R. Lepas tu sama, kita nak selesai, kita dah siap graf kita nak menjawab lah soalan B tadi kan, nak cari find the quantity to minimize ni, kita akan jawab sekaligus dalam B dan C. So kita kena cari dulu vertices dia. So kita ada 1, ini adalah 0, 6, 0. Okay, lepas tu kita ada vertices kat sini. Ni kalau you tarik 10 dengan 30. Semua orang akan dapat benda yang sama lah. 10, 30. Okay, lepas tu ada vertices kat sini. Okay, tarik 5 senggat selepas 20, maknanya 25 lah kan. Lepas tu tarik kat sini, dia akan berada di sama 5 senggat selepas 10 is 25. So sini ada akan jadi 25 pula, 15 sebab lepas 10 15. So you akan dapat 25, 15 untuk bucu yang ketiga. Yang berakhir dengan bucu yang terusnya iaitu you punya x-intercept lah 50, 0. Okay, lepas tu buat table untuk menjawab soalan B dan C tadi. Okay, so buat table dia. Tulis point dengan objective function you 0.4x tambah 0.5y. So carilah point tu. Okay, yang pertama point dia 060, 10, 30. Kena kira semua ni kena tunjuk 4 point tu. Kalau 00 tak apalah. That is the marks given untuk table tu. Okay, lepas tu masuklah 040 tambah 0560. You dapat 30. Okay, lepas tu you kira untuk yang seterusnya 0410 tambah 0530. You will obtain 19. Okay, and then 25 and 15 you will obtain 17.5. 0.450, 0.50 you obtain 20. Okay, lepas tu tengok balik dekat soalan, dia nak minimize lah kan. So you nak value yang paling kecil. Is the lowest value lah. So you pun tulis bawah ni minimum value ataupun minimum cost, ikutlah. Nak follow the question, then minimum cost of Z is ringgit Malaysia because this is solving problem price kan. So 17 ringgit 50 sen. Okay, and then when, sebab ditanya tu yang 17 ringgit 50 sen tu adalah jawapan C. Okay, minimum cost. Jawapan B adalah bila minimum cost tu berlaku pada nilai X dan Y food A tu berapa nilai dia. Lepas tu kita cantumkan sekali when 25 units of food A, so food A tu adalah X tadi, and 15 units of food B. Dah, tu yang you perlu jawab. Okay, setiap kali buat optimal solution tu, bawah table tu ada conclusion dia, iaitu the minimum cost or maximum based on the equation
and the value when the x and y happen to be minimum and maximum from the optimal solution. Tapi kalau dia solving problem, kena nyatakanlah x, y tu. Then you can get full mark. Soalan ni adalah soalan nombor 2. Nombor 2 dalam assignment group you. Kalau yang 4.1 tu soalan nombor 1. Walaupun kita tak habis bincang tutor, tapi group assignment lepas lecture you pun boleh buat actually. Sempatlah nak bincang, cuma soalan 4.2 tu banyak jugalah dekat tutor. Kalau sempat habiskan sebelum UPS dan okey. Kalau tak, you masih boleh jawab soalan UPS. Kita akan tengoklah soalan UPS revision set tu. Nanti Meda akan share kemudian dalam group. Dan kita akan buat revision tu pada lecture hari Senin. Okay, so kita dah habis topik chapter 4. Finish lah from the notes. Okay, so far okay, boleh faham? Boleh, madam. Okay, so buat balik menggunakan graf lah. Nanti Meda akan share yang menggunakan graf sebenar. Tadi guna digital dalam GC. Semalam straight away share dalam group. Okay, so that's all. So I stop. Dan kita akan jumpa next week untuk revision UPS topic 3 and 4 for Monday only lah. Okay, nanti Tuesday kita masuk tajuk baru, function. Alright, so that's all. You can left your Gmeet. Thanks class. Thank you, madam. Thank you, madam.